Salam sejahtera, nama saya Mariam Mokhtar. Dalam satu ucapan di Kemaman pada tahun lepas iaitu 2023 yang telah disebarkan di media sosial, Ahli Parlimen PAS, Kepala Batas, Siti Mastura Muhammad telah mengaitkan pertalian darah 3 pemimpin DAP dengan mendiang pemimpin Parti Komunis Melaya iaitu Chin Peng. Siti juga menghina bekas Perdana Menteri Singapura Lee Kuan Yew dengan dakwaan pertalian darah yang sama. Mahkamah Tinggi mendapati Siti bertindak dengan niat jahat dengan ucapan yang berunsur fitnah dan tidak disokong oleh bukti. Jadi minggu lepas pada 4 hari bulan Disember, Siti kalah dalam kes saman fitnah. Dan ia diarah membayar ganti rugi berjumlah RM750,000 kepada pemimpin DAP iaitu RM300,000 kepada Lim Kit Siang, RM250,000 kepada Lim Guan Eng dan juga RM200,000 kepada Teresa Kok. Dan ini termasuk kos guaman RM25,000 kepada setiap mereka. Jadi kesilapan Siti ni agak mahal ya, an expensive mistake sebanyak RM825,000 dan semua ni telah mendedahkan rahsia terbuka negara. Rahsia terbuka mengenai isu negara. Yang nombor 1 ialah taraf pendidikan negara telah turun. Sistem pendidikan kita gagal kerana pelajar sering belajar secara hafalan, rote learning. Yang tidak dipentingkan dan yang tidak diajar ialah pemikiran kritis, critical thinking dan penerapan etika. Kementerian Pendidikan perlu merombak kaedah pembelajaran untuk memupuk pemikiran kritis kerana ini dapat menyediakan pelajar untuk aplikasi kehidupan sebenarnya. Yang kedua ialah pendidikan moral. Ahli parlimen yang menghina kaum lain adalah contoh utama kegagalan sistem pendidikan kita. Adakah Siti tidak sedar bahawa setiap kaum mempunyai nilai dan salah satunya ialah jangan membuat komen berbau perkauman atau menyindir orang lain. Pendidikan agama Siti juga telah gagal. Kan agama mengajar kita tidak berbohong dan jangan buat fitnah tentang orang lain. Siti seolah-olah tidak tahu tentang moral dan tidak ada kesedaran civic consciousness. Yang ketiga ialah mutu rendah kepimpinan ahli politik. Pemimpin PAS menjadikan Islam sebagai alat politik tetapi mereka gagal menerapkan prinsip dalam kehidupan seharian. Secara selektif, mereka menerapkan nilai-nilai Islam dengan ikut suka hati mereka dan tindakan seperti rasuah dan fitnah yang dikutuk oleh Islam selalunya diabaikan. Kegagalan sistem pendidikan negara didapati dalam ramai ahli politik PAS. Faktor yang keempat, kekurangan accountability dalam budaya politik kita. Budaya politik kita menggalak dakwaan menghasut dan tidak berasas yang sering tidak disekat. Budaya politik kebencian harus dihentikan. Ahli politik yang guna taktik ini adalah pembuli. Mereka berani kerana selama ini ramai pemimpin seumpamanya dari PAS dan juga dari UMNO baru jarang dihukum setelah membangkitkan kebencian antara kaum. Kegagalan mendapat keadilan, failure to get justice oleh mangsa buli adalah salah satu contoh kegagalan
pendidikan negara. Yang kelima ialah pengaruh buruk. Lebih 6 dekad ni, pengaruh buruk dari UMNO, PAS dan Bersatu semuanya digabungkan untuk melahirkan beberapa generasi orang Melayu yang kebanyakannya hidup dengan persaingan tongkat, kebencian dan malas berfikir secara kritis. Malaysia hari ini mundur dan regresif kerana pengaruh buruk ini. Siti satu contoh dalam komuniti yang telah dipengaruh oleh politik kebencian. Jika pendidikan progresif tidak gagal, kita akan sedar yang kita lebih kuat jika kita bersatu. Jika kita bersatu, negara lebih kukuh dalam ekonomi, keharmonian kaum, pendidikan, pelaburan, pembangunan teknologi dan juga reputasi antarabangsa. Yang keenam, kebencian tidak membawa manfaat. Apakah sebab Siti memfitnah dan mengheret bekas Ketua Menteri Pulau Pinang iaitu Lim Guan Eng dan ahli politik terkemuka DAP yang lain, termasuk mendiang Perdana Menteri Singapura Lee Kuan Yew dalam ucapan kebenciannya? Jika dia dididik dengan betul, dia akan sedar akibat daripada ucapan kebenciannya. Dengan pendidikan yang baik, ia sedar bahawa kebencian tidak membawa manfaat. Yang ketujuh ialah insiden diplomatik. Ahli parlimen yang veteran dan juga mereka yang tidak berpengalaman tidak patut memburuk-burukkan pemimpin yang dihormati negara asing. Ini akan mengeruhkan hubungan baik antara dua negara. Perbuatan Siti menghina bekas Perdana Menteri Singapura Lee Kuan Yew berisiko memulakan ketegangan diplomatik dengan jiran selatan kami, Singapura. Apa terjadi dengan pendidikan Siti? Dan yang ke-8 ialah kekurangan integrasi. Ucapan Siti yang menyinggung perasaan orang lain disebabkan beberapa orang Melayu telah gagal berintegrasi dengan rakyat Malaysia yang bukan Melayu dan yang bukan Islam. Kita tak perlu nak PhD nak tahu tentang nama keluarga Cina. Nama keluarga Cina ni menunjukkan asal-usul keluarga mereka yang berbeza dari segi corak migrasi dan perkembangan sejarah di negara Cina. Lee ialah nama keluarga Lee Kuan Yew dan dia adalah keturunan Puak Hakka. Nama keluarga Lim Kit Siang ialah Lim dan dia adalah Hokkien. Manakala Chin Peng iaitu nama betulnya ialah Ong Bun Hua adalah Hokjia. Kesemua mereka bukan sepupu dan berasal dari keluarga yang berbeza. Sistem pendidikan negara yang bagus akan mementingkan integrasi dan bukan ketuanan kaum. Yang ke-9 ialah PAS masa dulu dengan PAS masa sekarang bandingannya. PAS lah ni adalah PAS versi angkuh dan agresif dan parti ini berbeza dari PAS, parti PAS kepimpinan mendiang Tok Guru Nik Aziz Nikmat. Allahyarham Nik Aziz bersikap terbuka. Dia merendah diri dan bertolak ansur, sedangkan Presiden PAS sekarang ni, Hadi Awang, gagal menunjukkan sebarang kepimpinan. Dan akhirnya yang nombor 10, fakta nombor 10. Taktik ahli politik mengguna 2K iaitu kaum dan kepercayaan agama. Sudah beberapa dekad lamanya, ahli politik telah menggunakan kaum dan agama untuk memecah belahkan negara. Yang amat menyedihkan ialah kita semua ni, kita benarkan ahli politik menakutkan kita. Jadi kita patut bercakap tentang rakyat Malaysia dan bukan hanya tentang nak bercakap sangat tentang kaum Melayu lah, kaum Cina, kaum India, kaum orang asli, kaum Sabah dan kaum Sarawak. Kita tak patut berbeza dari orang Islam dan orang bukan Islam. Bukankah kita semua ni rakyat Malaysia? Nasionalis Melayu suka tuduh orang lain komunis.
Tetapi ironinya, pemimpin kita, termasuk Perdana Menteri, nak memikat kepimpinan Komunis Cina. Jadi, kenapa begitu munafik? Jika pendidikan negara menggalakkan pemikiran kritis, kita akan faham bahawa 2K ni, kekauman dan kepercayaan agama, digunakan untuk memecah belahkan negara. Dengan pemikiran kritis, kita akan menolak ahli politik perkauman. Tetapi semua ini tidak diajar dalam sekolah. Jadi, jawapannya sekarang ni terletak pada anda. Anda patut menuntut sistem pendidikan negara dirombakkan. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.